insyaAllah nanti saya kongsikan lagi tip-tip mudah plumbing yang rakan-rakan semua boleh buat sendiri atau DIY kat rumah. Kalau rakan-rakan rasa perkongsian ni berguna dan bermanfaat, bolehlah tekan tombol like dan share pada rakan-rakan lain dekat grup lain. Kalau nak lagi tip-tip perkongsian mudah, boleh subscribe channel ni, Suria Hati Mr. Plumber. Okay. Terima kasih banyak yang menonton. Sekian, terima kasih.